kiamat adalah pengakhiran kehidupan semua makhluk di dunia. Meyakini kedatangannya adalah salah satu rukun iman yang wajib diimani oleh umat Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hajj ayat 7 yang bermaksud, dan sesungguhnya hari kiamat itu pasti akan datang, tidak ada keraguan padanya, dan sesungguhnya Allah akan membangkitkan sesiapa yang di dalam kubur. Kiamat adalah hari hancurnya alam semesta dan berakhirnya seluruh kehidupan di dalamnya. Pada hari kiamat, manusia seperti anai-anai yang berterbangan. Tiupan pertama adalah isyarat kehancuran alam semesta. Selanjutnya, tiupan kedua adalah tanda kebangkitan manusia dari alam kubur dan berkumpul di padang mahsyar. Pada hari kiamat nanti, semua manusia akan dibangkitkan dan diperlihatkan amalan mereka semasa hidup di bumi. Sedangkan orang yang beriman akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kerosakan yang berlaku. Untuk mengetahui keadaan manusia pada hari kiamat, terdapat banyak dalil dalam Al-Quran dan Sunnah yang menjelaskan bagaimana manusia pada hari kiamat. Dalam surah An-Naba ayat 40, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Sesungguhnya kami telah memperingatkan kamu orang-orang kafir tentang azab yang hampir tiba. Pada hari manusia melihat apa yang telah diperbuat oleh tangannya, dan orang-orang kafir berkata, seandainya aku adalah kotoran." Pada hari kiamat, semua anggota tubuh badan manusia akan menjadi saksi. Manusia tidak boleh menafikan atau lari daripadanya. Segala amalan manusia semasa di dunia akan dicatat di dalam kitab hisab. Jika semasa hayatnya dia telah mengambil hak orang lain, pada hari kiamat orang lain juga akan mengambil hak daripadanya. Selepas itu, semuanya akan ditimbang di Yaumul Mizan. Ada yang mengambil amalnya dengan tangan kanan, dan ada yang mengambil dengan tangan kiri, dan ada yang mengambilnya dari belakang bahu. Ketiganya menandakan darjat keimanan seorang muslim di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pada hari perhitungan, timbangan amal akan bekerja mengikut tahap perbuatan manusia, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Anbiya ayat 47, "Dan kami akan tetapkan timbangan yang betul pada hari kiamat, maka tidak ada seorang pun yang dirugikan walaupun sedikit, walaupun seberat biji sawi. Pasti kami akan mendatangkannya, yaitu pahalanya, dan cukuplah itu untuk kami membuat pengiraan." Keadaan manusia pada hari kiamat terbahagi kepada dua keadaan, yaitu apabila sangkakala pertama ditiup dan apabila sangkakala kedua ditiup. Hal ini digambarkan di dalam surah Az-Zumar ayat 68 sebagai berikut, "Dan ditiup sangkakala, maka matilah sesiapa yang ada di langit dan di bumi, kecuali sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sangkakala ditiup semula, maka tiba-tiba mereka berdiri menunggu keputusannya masing-masing. Apabila sangkakala pertama ditiup oleh malaikat Israfil, semua makhluk di alam akan panik. Letupan itu juga akan menggegarkan bumi, mencipta gempa bumi, gunung berapi meletus dan berkecai, dan bintang asteroid akan merempuh bumi. Dan ingatlah hari ditiup sangkakala, lalu terkejutlah segala yang ada di langit dan di bumi, kecuali siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka semuanya akan datang menghadapnya dengan merendahkan diri. Seluruh penduduk bumi menjadi ketakutan. Maka
takut manusia akan melupakan sekelilingnya dan hanya mengingat keselamatan dirinya. Ibu akan melupakan bayinya, anak-anak melupakan ibu bapanya, dan seorang isteri juga tidak ingat lagi akan keadaan suaminya seperti yang digambarkan dalam surah Al-Hajj ayat 1 hingga kedua. Tiupan sangkakala yang pertama ini akan membinasakan alam semesta sehingga tidak ada yang tinggal melainkan apa yang dikehendaki olehnya. Inilah kubra besar kiamat yang merupakan sebahagian daripada ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah beberapa lama, Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian memerintahkan malaikat Israfil meniup sangkakala yang kedua. Pukulan ini akan mengembalikan semua roh kepada jasad mereka. Manusia dibangkitkan daripada kematian untuk menghadiri mahkamah Allah di padang mahsyar. Saat ini dikenali sebagai hari hisab, yaitu Yaumul Hisab. Pada hari ketika Allah membangkitkan mereka semua, lalu diberitahukan kepada mereka apa yang telah mereka kerjakan. Allah mengumpulkan, yaitu mencatat amalan-amalan itu walaupun mereka melupakannya, dan Allah Maha menyaksikan segala semuanya. Keadaan manusia di padang mahsyar adalah dalam keadaan berkaki ayam, tidak berpakaian dan tidak berkatan. Keadaan ini semakin menyeksakan kerana matahari berada di atas kepala manusia. Selain itu, terdapat perbezaan antara waktu di padang mahsyar dengan waktu di dunia. Sehari di padang mahsyar bersamaan dengan 1000 tahun di dunia. Di padang mahsyar, semua manusia akan menerima catatan amalnya semasa hidup di dunia, baik amalan buruk maupun amalan baik. Semuanya direkodkan secara terperinci dan terperinci. Orang yang beriman dan beramal soleh, mereka gembira melihat catatan amal mereka. Sebaliknya, orang yang melakukan kejahatan dan dosa akan menerima catatan perbuatannya dengan perasaan sedih dan penuh penyesalan. Setelah amal manusia ditimbang, barulah ditentukan sama ada masuk ke neraka ataupun syurga. Orang yang beriman akan masuk syurga, sedangkan orang yang tidak beriman akan masuk neraka. Oleh itu, umat Islam diperintahkan untuk mempersiapkan diri semasa hidup di dunia. Hendaklah mereka beramal. Mereka hendaklah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi larangannya.